Mufti Wilayah Persekutuan menjelaskan bahawa penggunaan kalimah seperti Alhamdulillah oleh bukan Islam tanpa niat menghina atau mempermainkan agama adalah dibenarkan ulama' dan tidak menjejaskan sensitiviti atau akidah. Beliau menghuraikan bahawa sebahagian ulama' turut mengharuskan lafaz seperti Bismillah oleh bukan Islam dalam situasi tertentu sebagai tanda kecenderungan hati kepada kebaikan dan penghayatan makna kalimah tersebut. Mufti Perlis pula berpandangan bahawa lafaz kalimah berkenaan dibolehkan sekiranya diucapkan dengan niat yang baik dan dalam konteks yang betul namun tidak dibenarkan jika bertujuan mempersendakan agama. Kedua-dua tokoh agama itu turut menjelaskan bahawa dari sudut akidah, pahala hanya diperoleh selepas beriman manakala polemik tercetus susulan kritikan seorang ahli parlimen pembangkang terhadap penggunaan kalimah tersebut oleh seorang menteri di Dewan Rakyat. Beberapa ahli parlimen pembangkang menggesa isu rundingan sempadan Malaysia-Indonesia di Selatan Sabah dan Utara Kalimantan dibahaskan secara terbuka di Dewan Rakyat susulan dakwaan terdapat perkara penting yang belum dijelaskan. Menurut laporan Malaysia Kini, pemimpin pembangkang mendakwa mereka dinafikan peluang untuk mencelah dan berhujah, sekaligus menimbulkan persepsi kerajaan bersifat defensif dalam menangani persoalan berkaitan rundingan sempadan tersebut. Mereka turut menyasarkan kenyataan Perdana Menteri yang menyifatkan dakwaan pembangkang sebagai tidak berasas sedangkan masih terdapat isu tertunggak termasuk kelulusan di peringkat negeri dan implikasi terhadap penduduk terlibat. Perdana Menteri bagaimanapun menegaskan bahawa kawasan yang dipertikaikan sebelum ini tidak dimiliki mana-mana negara dan semua proses rundingan serta pemuktamadan perjanjian masih berjalan mengikut saluran yang ditetapkan. seramai 5.6 juta penerima sumbangan asas rahmah direkodkan pada 2025 dengan jumlah kelayakan keseluruhan 4.8 bilion ringgit mencerminkan skala bantuan besar kepada rakyat berpendapatan rendah. Menteri Keuangan 2 memaklumkan bahawa hampir semua penerima menggunakan MyCard di premis berdaftar dengan kadar penggunaan 99% sekaligus menjana transaksi bernilai 4.8 bilion ringgit dalam pasaran tempatan. Bagi pemberian sara secara one-off, lebih 21 juta rakyat telah membelanjakan bantuan mereka dengan nilai transaksi melebihi 2 bilion ringgit, menunjukkan tahap penggunaan yang tinggi dalam ekonomi domestik. Kerajaan turut merancang memperluas rangkaian peniaga, mempercepat kelulusan permohonan serta meneliti kemasukan barangan basah dalam senarai bantuan dengan mengambil kira aspek kualiti dan keselamatan makanan.